Pelabur asing telah memperoleh saham domestik bernilai 5.5 bilion ringgit pada suku pertama tahun ini. Jelas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, ini merupakan hasil pelaksanaan pelan ekonomi jangka panjang kerajaan yang berjaya mewujudkan ekonomi berdaya tahan, mampan dan inklusif. This is how we have built a resilient, sustainable and inclusive economy. And this is why I urge you to join the foreign investors who have already bought 5.5 billion ringgit worth of domestic stocks in the first quarter of 2016 and invest in Malaysia. Berucap pada perasmian program Invest Malaysia ke-12, Perdana Menteri berkata kerajaan telah melaksanakan pelbagai langkah tidak popular dalam memastikan pelan ekonomi memberi manfaat jangka panjang kepada negara. Antaranya pengenalan cukai barang dan perkhidmatan GST, pengubahsuaian bajet 2016 dan langkah mengurangkan kebergantungan pendapatan kerajaan terhadap sektor minyak dan gas.